bukan saja orang Jepun ada dekat Johor. Sultan Johor pun dapat bintang Maharaja Jepun. Itu satu peristiwa. Maharaja mereka merupakan salah satu kaum yang duduk dekat Johor. Dan masa tu diorang kerja sebagai apa? Berkasihlah. Bukan saja orang Jepun ada dekat Johor. Sultan Johor pun dapat bintang Maharaja Jepun. Itu satu peristiwa. Maharaja Abu Bakar dapat bintang Jepun. Sultan Ibrahim dapat bintang Jepun. Sampaikan ketika ditawan Johor Baru 31 Januari 1942, Sultan Ibrahim tunjukkan bintangnya, tunjukkan pedang Jepun. Jepun kata, tuanku serenda balik ke Batu Pahat, ke istana singgah-singgah di Batu Pahat. Dan itu ada dalam buku Datongon Pengasas Kemerdekaan, ada dalam reka Datuk sejarah. Dan orang Johor kena tahu bahawa Jepun dan orang Johor dah lama dah bersatu. Sebenarnya sekarang ni, dulu, lama dulu, dan ada rekod 1883 di sana, Datuk Bentara Luar, pernah dengar Datuk Bentara Luar? Dia lah yang melukis Ketua Johor. Sebab tu kalau nak jadi orang minat sejarah ni, dia kena baca peta. Jadi kita pun ada panggil peta. Dan kita pun, minta maaf cakap lah, saya memang agak-agak kan, cikgu geografi, mungkin mahasiswa yang ambil bidang geografi, bidang sejarah, datang ke gereja Johor. Sebab apa? Kita ada banyak sekali koleksi-koleksi dan penceritaan yang kita tak pernah tahu. Dan kita tahu ngah-ngah, makan ubi zaman Jepun, zaman perang. Padahal dulu dong kita makan Kentucky, tapi bersen tak. Hukuman ini bukan biasa. Kalau Sultan pun dapat kita